7 juta penduduk Malaysia telah mengisi maklumat banci secara dalam talian menerusi E-Census setakat 14 Disember. Timbalan First Rajaya Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia 2020, Nazaria Baharudin berkata, jumlah itu merangkumi 21.4% daripada 32.7 juta anggaran penduduk tahun ini. Antara dapatan utama yang diperoleh termasuk bilangan penduduk mengikut negeri. Wilayah Persekutuan dan Putrajaya mewakili 82.5% daripada 7 juta penduduk, diikuti Perak 31.2% dan Johor 30.5%. Berdasarkan jantina, 50.8% penduduk merupakan perempuan, manakala 49.2% ialah lelaki. Disember 2020, jumlah penduduk yang telah mendaftar e-census ialah sebanyak 1.89 juta. Daripada jumlah tersebut pula, sebanyak 330,000 masih belum selesai membuat pengisian e-census dengan lengkap. Dengan perkara tersebut, dimohon semua pihak terlibat segeralah mengisi e-census. Fasa pertama Banci Malaysia 2020 memasuki hari ke-162 dan akan berakhir 21 Disember ini.